Kena. Go on. Go on. Bunga ni. Bilang kepala dia, Jun. Dia makan, Jun. Dia makan ni. Dia tak tunjuk lagi. Dia tunjuk dulu. Try sikit. Boleh tak pun? Empat. Ha? Empat. Empat. Tunjuk dulu. Gam. Gam. Kena. Kepala. Bye.
Tompel. Tompel. Yes. Alhamdulillah. On on. Camera on. Angkat sikit. Yes. Mantap, Pak Eko. Mantap. Mantap, sahabat. Alhamdulillah. Ya, terlepas lah. Lagi lambat ni. On camera, on camera. Camera on. Ketambah. Dah sikit. Ketambah. Binon. Dah sikit. Okay. Ketambah. Ketambah. Buat aku pernah bagi tanda. Yes. Rapi. Yes. Akhirnya. Ikan puluh marah orang rumah. Apa? Iwak tu apa? Pental tikus. Pental tikus. On camera. Yes.
Ada juga. Ada? Ada juga. Apa? Rapu. Rapu. Ha. Ya, tak payah lah pindah. Tahan dulu, tahan dulu. Kita sini dah pendam lah ni. Saya memang tak rasa perasan. Saya memang tak rasa. Oh, dah koyak mulut dia tu. Angkat sikit, angkat sikit. So tu. Kawan. Dia tak boleh tu. Itu kena lepas yang tu. Ajalah. Pindah je. Pindah je? Okey, okey. Angkat, angkat. Dua. Ketarap. Lamun-lamun. Kenapa ini kata dia? Ikan sama purba dia.